Ada orang kata, Ustaz, apa kaitan ura dengan apa cerita tentang Nabi ni Ustaz? Apa kaitan ura ni? Saya sebut dah tadi, ura ni dia dengan mengambil tanah. Ya. Eh, Sahabat-sahabat yang hadir malam ni, cuba kita tengok peristiwa Nabi SAW hijrah ke kota Madinah. Baginda daripada Mekah ke Madinah sampai di Madinah, apa perkara pertama yang Nabi buat? Selalu orang cakap, Nabi bina masjid. Betul, saya tak nafi. Baginda bina masjid Nabawi. Betul, ada yang kata baginda saudarakan muhajirin ansar. Betul. Muhajirin ansar dipersaudarakan tu. Tapi nombor satu sekali, Nabi beli tanah. Nabi sampai kota Madinah tu, Nabi beli tanah milik semua orang anak yatim. Dan tanah tu semua sebahagiannya baginda wakaf untuk masjid, sebahagian lagi baginda bina rumah hujrah. Urfatu syarifah tu, rumah isteri-isteri baginda SAW. Kata tanah tu lah. Mana baginda nak mengajar kita tentang penguasaan tanah tu. Nabi sampai tu beli tanah tu. undang-undang ni sebenarnya nak menghilangkan kuasa tanah ni. Tanah dia bukan haban duit. Tanah dia kuasa. Siapa ada tanah, dia ada kuasa. Ada orang kata, ada orang tak faham ayat saja tu. Saya kata, mudah macam ni. ayah-ayah kalau ada tanah besar ni ni. Tanah besar ni ya. Ni tanah kita. Contoh. Ni tanah kita. lapang kosong ni tanah kita. Cuba bayang tengok. BMX, mari dia mari ke tambun ni pegawai dia mari jumpa kita Tuan, boleh tak kami nak guna tanah tuan yang lapang ni kami nak parking kereta kereta Perdana Menteri ni kami nak parking di sini boleh tak tuan buka pagar kami nak parking kereta banyak-banyak di sini ayah-ayah ibu-ibu sebagai tuan tanah kata sepatah kan tak boleh tak boleh saya tak bagi agak-agak pegawai-pegawai tu boleh tak parking kereta langsung kawasan ni tak boleh oh. nak apa-apa tak tahu Betul, tu orang ada tanah ni, dia dapat power. Dan nanti Allah SWT mengajak kita supaya memiliki, menguasai tanah. Dan undang-undang-undang ni akan menghilangkan tanah kita. Dan tu undang-undang ni kena bangkang. Memang kena bangkang orang hmm. ni. Eh, apa tak cerita ada juga ni? Oh. Satu lagi ajar saya. Bolehkah cerita macam tu? Pak lah jam <tik> marah lah ni. Ya. Kalau wala non dia marah hang ni. Baik. Saya nak cerita satu lagi lah. Tak tak mau panjang-panjang lah dah. Sabar-sabar akan tengok nanti dalam TikTok dalam apa mereka akan, mereka selalu ataupun ni lah orang-orang yang menyokong URA ni mereka selalu akan jaja cerita lah. Dia menjaja cerita apa? Cuba tengok projek di apa Razak Mansion di Kuala Lumpur. Dia pun guna hujung ni lah. Yang kedua tengok projek kerinci residensi di Kuala Lumpur. Ni contoh-contoh mudah yang mana projek ni bagus sebenarnya. Memberikan rakyat miskin dapat rumah luas, rakyat miskin dapat rumah lebih selesa, ada kemudahan, surau ada, pasar ada, kedai makan ada. Kan rakyat selesa. Rumah bangunan buruk, roboh buat baru. Kan selesa. Dia orang selalu guna hujung ni lah. Saya sebut malam ni lah. Razak mention dibina tahun 1963. Dalam tu 6 tahun lepas merdeka bangunan tu dibina. Rumah kecil je lah. memang kecil. 399 kaki persegi sampai 501, bekam 400 kaki lah. 400 kaki persegi, besar kemah 20 kali 20 aja lah. tau. Rumah ada bawah. Okay. Jadi kerajaan ambil satu tanggungjawab dan tengok dengan Maintenan tahu dengan rumah kecil Tak selesa keluarga pula makin berkembang Kerajaan buat apa? Kerajaan Dah jumpa dengan penduduk Bincang dengan penduduk Bagi tahu penduduk Kata kami nak robot, ambil bangunan ni Robot kita buat baru Buat baru jaya yang menariknya Bila buat baru lah Rumah lama ni Rumah lama ada lebih kurang 657 buah Kena baca lah Tengok silap tak tahu ni Rumah ni ada 650 unit. 657 rumah lah. Di dalam Raja Mansion tu. Masa perbincangan tu. Oh semua 657 rumah. Buat baru pun 657 rumah. Dan keluasan rumah. Daripada 400 kaki persegi. Dibuat 800 kaki persegi untuk satu rumah. Dan projek ni 100%, -100 penduduk setuju saya pun minta maaf lah, kalau saya jadi penduduk Razak Malaysia tu, saya pun setuju rumah 400 kaki persegi rumah buat baru pun dapat 800, dapat sekali ganda lagi dan jumlah rumah yang dibina pula sama rumah 600, bina balik 600 saya pun setuju maksudnya semua penduduk yang ada di situ siap rumah masuk balik saya pun setuju Yeah. Okay, Bapak aja tak setuju kan Pak ya. Kerinci residensi sama juga konsep yang sama. Rumahnya ada lebih kurang 400. Sorry, 472 unit. 470 unit lah. Luas dia pun 400 kaki macam sikit ya. Kerajaan ambil bangunan tersebut roboh tahun 2017, roboh buat, buat baru. Buat baru pun 472 unit juga. Lah. 100 penduduk setuju. Memang tu jual cuma tambah surau, tambah kedai makan, tambah pusat untuk berniaga dan sebagainya. Memanglah kalau saya tu tempat tu saya pun setuju. Tapi pura ni taklah. Pura ni baru ni dalam parlimen pun pegawai yang membentangkan, pegawai KPKT yang bentang ni pun dia pun sebut. Dia kata kalau rumah ni ada satu biji, kalau rumah akan dibina lebih Kena lebih. Lebih tu tak tahu apa. 200 ni, ni, seribu boleh jadi, 300 boleh jadi, 1000 boleh jadi bangunan asal 100 buah rumah orang tua 100, buat balik 1000 100 orang masuk balik, duduk di bangunan tersebut nanti yang 900 ni cuba bayang kalau perkara ni dibuat di Kuala Lumpur orang tua 100 ni, buat balik 1000 penduduk yang 100, masuk balik, duduk balik di tempat yang sama masuk balik 900 lagi dia nak buat apa? dia akan jual Agak-agak harga rumah di Kuala Lumpur ada, ada tak RM50,000? Ada RM100,000. Ada kan? Ammah kalau buat RM800 kaki bersigi, RM1,000 kaki bersigi, takkan nak rm ribu. Akhirnya, di Kuala Lumpur, Melayu Kuala Lumpur tak boleh beli, Cina Kuala Lumpur tak boleh beli, India Kuala Lumpur pun tak boleh beli. Kita bimbang rakyat Malaysia, Melayu, Cina, India pun tak boleh beli. Akhirnya rumah tu dibuat apa? Last sekali, buat program saya program, buku program NM2DH. Ya, saya kepada wajib.